Dr. Dana sendiri pun ada masalah mengandung juga. Ya, betul. Sebelum ini. Jadi berapa ramai yang telah berjaya yang disebabkan oleh susu air putih ni? Okay. Itia, oh kan? Maksudnya dok ni, doktor cari solusi dengan masalah sendiri. Okey. Sebenarnya adalah salah seorang penghidap PCOS. PCOS ni adalah kegagalan kilang telur wanita untuk konsisten bertelur setiap bulan. Jadi bila tak bertelur tu head kita tintong. Masa tu tak rasa macam tak boleh mengandung dah ke? Rasa tu memang dah rasa pernah tiga kali gugur kehamilan kimia. Jadi itu yang saya buat pendedahan kepada publik lah. Apa sebenarnya kehamilan kimia tu, nak educate sebenarnya dalam persekitaran kita, environment daripada pemakanan, banyak sangat toksik yang menyebabkan darah kita bertukar kepada bahan kimia. Okey, persekitaran ya doktor. Betul, persekitaran. Yang menyebabkan kepada masalah tu doktor kan? Masalah tu. Jadi start daripada situ, saya susah nak dapat anak pertama. Jadi saya pun berikhtiar secara ubat-ubatan lah. Tapi masa tu masih lagi gagal. Dan dia secara semula jadi dapat konsif tu, maknanya berjaya hamil. Lepas saya dapat berpindah daripada Johor Bahru ke Terengganu. Ada di sebalik kisahnya. Sebabnya pemakanan saya berubah. Daripada ayam, saya makan ikan. Pemakanan. Jadi alhamdulillah akhirnya saya, walaupun berat badan saya naik 10 kilo. Sebab ramai orang bila nak itiar hamil, dia kata kalau berat badan kena turunkan dulu, kena kurus dulu. Tapi macam mana nak kurus kalau hormon kita tintong? Jadi dari situlah saya alhamdulillah berovulasi konsisten dan akhirnya berjaya menerima cahaya mata yang pertama. Alhamdulillah. Dan sekarang dah berapa cahaya mata doktor? 5 dah. Bila dah start dah stop kau.